Selamat pagi. Selamat pagi, Ibu. Selamat itu. Terima kasih, Ibu. Tadi dari mana? Tadi saya dari kelas PJ. Sekarang hujan kan? Kelas PJ kamu macam mana? Kami main tempat gym, jadi tidak akan kena hujan lah sebab ada hujan. So sebelum PJ kamu akan makan apa-apa? Sebelum PJ, saya akan bersarapan terlebih dahulu sebab PJ merupakan khas yang pertama. Jadi saya akan minum Milo ataupun makan biskut. Betul lah. Dan macam mana dengan jarak kami? Macam mana dengan suhu dalam bilik ini? Saya rasa jarak ini selesa juga, sangat sesuai, dan suhu bilik ini pun tidak terlalu sejuk. Okay. Sebelum bermula dengan sesi, cikgu ingin tanya Heru masih ingat tentang peranan sebagai klien dan apa peranan cikgu? Saya masih ingat peranan saya sebagai seorang klien di dalam sesi ini, di mana saya perlu menceritakan apa-apa isu ataupun masalah yang mengganggu hidup saya. Dan cikgu pula sebagai seorang konselor, cikgu akan membantu ataupun memahami, mendengar dan membimbing saya dalam penyelesaian masalah yang saya bawa ini. Ya, karena saya adalah mendengar, memahami dan coba menolong Heru, dan dalam proses ini cikgu akan menekan tentang etika kerahasiaan lah. Yaitu cikgu akan menjaga kerahasiaan kamu, dan tetapi lah sekiranya kerahasiaan ini menjejaskan keselamatan Heru atau orang-orang sekeliling Heru, dan terpaksalah kerahasiaan ini terbatas, dan cikgu ingin beritahu perkara tersebut kepada pihak yang luar atau pihak ketiga, pihak yang akan bantu supaya keselamatan Heru dan orang-orang sekeliling Heru terjamin lah. Dan Heru masih ingat setiap sesi menggunakan masa berapa panjang? Saya macam kurang ingat lagi. Boleh cerita dengan saya? Boleh. Sebenarnya setiap sesi yang mengambil masa 30 menit hingga 45 menit. Dan dulu kami telah melalui beberapa sesi. Adakah Heru masih ingat? Saya masih ingat kami telah melalui sesi bina hubungan, menyelesaikan masalah, lepas itu mengenal pasti masalah, dan sebagainya. Ya, betul. Dan melalui sesi yang dulu, cikgu sudah tahu tentang latar belakang Heru, yaitu keluarga Heru ialah ada 6 orang, yaitu ibu bapa Heru dan 2 kakak, 1 abang. Dan cikgu sudah tahu tentang hobi Heru, yaitu bermain badminton dan juga melibatkan diri secara aktif dalam kurikulum dan sebagainya lah. Dan melalui penerapan masalah, cikgu sudah tahu tentang masalah Heru, yaitu dalam pengurusan masa. Dan Heru ingin dari sesi yang sudah lepas, cikgu sudah tahu Heru ingin mengatasi masalah ini kan. Ya. Dan pada sesi hari ini cikgu akan coba menolong Heru dalam pemilihan strategi bagaimana menyelesaikan dia, dan juga macam mana Heru menyelesaikan masalah ini. Jadi sesi pada kali ini kami akan bersama-sama mengatasi masalah yang saya hadapi, yaitu pengurusan masa. Ya, betul. Dan sebelum ini boleh cikgu tahu tentang Heru ada coba mengatasi masalah ini tak? Sebenarnya saya ada cuba, saya pernah membuat jadual waktu, tetapi masa saya sudah habis buat kan, saya baru macam ikut 2 hari saja, lepas tu saya sudah tidak ikut jadual waktu yang saya buat itu. Sebab saya rasa saya sangat malas nak ikut jadual waktu itu, mungkin disiplin saya juga tidak cukup tinggi kok. Sebab kadang-kadang saya akan macam terpengaruhi oleh handphone. Jadi
Contohnya lah, saya tetapkan masa pukul 3 hingga 4 untuk buat kerja rumah. Tetapi tiba-tiba saya akan macam dipengaruhi oleh handphone, jadi saya akan ambil handphone dan saya main handphone itu sehinggalah saya lupa membuat kerja rumah saya. Jadi saya rasa mungkin jangka waktu itu macam perlu diubah cycle ataupun macam mana, ataupun saya perlu letak handphone saya di kawasan yang jauh dengan saya ataupun macam mana. Sebenarnya cikgu masih ingat karena apa yang tadi Peru ceritakan, Peru pernah ceritakan pada sesi yang sebelum ini, yaitu semasa sesi penerokaan. Peru sudah menceritakan kepada cikgu tentang Peru kurang berdikari atau kurang berdisiplin, walaupun sudah menghasilkan jadual waktu, tetapi Peru mungkin tertarik dengan telepon bimbit lah dan tidak dapat menumpukan perhatian dalam melaksanakan sesuatu tugas. Dan bolehkah cikgu tahu lagi tentang apa-apa strategi yang pernah Peru lakukan? Setakat ini saya tidak lagu lagi apa-apa strategi lah, sebab saya tidak tahu bagaimana boleh saya macam mengurus masa saya dengan lebih berkesan. Sebab saya juga itu jaga waktu kan, itu juga berkesan. Dan saya pun tidak tahu apakah cara yang boleh membolehkan saya mengurus masa saya dengan lebih berkesan. Seperti yang tadi Peru cakapkan, Peru mungkin pernah coba dalam jangka waktu, tetapi tidak berjaya, dan akibat masalah-masalah yang lain, Peru tidak pernah mencoba strategi yang baru untuk mengubah masalah pengurusan masa ini. Dan boleh cikgu tahu tentang ibu bapa Peru juga tahu masalah pengurusan masa Peru kan? Ya, sebab mereka setiap kali cakap saya cakap, kamu bukan nak buat kerja rumah, kenapa kamu main handphone? Jadi memang mereka sudah tahu lah saya tidak mengurus masa saya dengan bagus. Yang keluarga saya pun cakap, kamu bukan ada jaga waktu ke? Kenapa jaga waktu kamu sekarang ialah tulis buat kerja rumah, tetapi saya main handphone. Jadi dia pun tegur saya lah, tetapi saya tidak membuat apa-apa juga lah, saya masih main handphone. Kenapa Peru tidak mendengar teguran daripada ibu bapa? Sebab saya rasa pukul 3 sampai 4 kan saya buat kerja rumah, dan selepas pukul 4 kan saya masih ada banyak masalah lagi. Jadi saya pun berfikirlah saya main handphone terlebih dahulu, lepas tu baru saya buat kerja rumah. Sebab saya mahu macam main sampai berpuas hati terlebih dahulu, dan barulah saya membuat kerja rumah. Tetapi masa saya sedang bermain handphone sampai puas hati kan, masa itu sudah sangat lewat sudah. Nampaknya. So Peru berfikir bahawa, adakah Peru berfikir tentang kerja rumah lebih penting daripada bermain telepon bimbit tersebut? Saya fikirkan mungkin kerja rumah memang penting, tetapi saya tidak boleh macam mengelakkan diri daripada handphone, sebab masa saya terkena handphone itu membunyikan, contohlah ada orang atau message ke, lepas tu dia ting tong kan, dan saya terus ambil handphone, walaupun saya pun tahu kerja rumah itu saya perlu siapkan terlebih dahulu, tetapi saya tidak boleh mengelakkan diri saya macam memain handphone. Jadi saya pun tak ada buat kerja rumah lah, tapi kadang-kadang saya ada buat habis, kadang-kadang saya biarkan saja. So seperti yang tadi Peru cakapkan, Peru rasa sendiri ditarik minat dengan handphone ini, so menyebabkan Peru walaupun mengetahui tentang buat kerja amat penting, tetapi tidak kawal lah. Dan
pernahkah Peru berpikir tentang macam mana mengatasi masalah ini? Saya macam saya ada fikir satu cara, tetapi saya rasa dia tidak okey lah sebab saya berfikir untuk hantar handphone kepada ibu bapa saya. Tetapi tiba-tiba saya fikirkan kalau saya hantar handphone kepada ibu bapa kan, jadi kalau saya nak cari maklumat bagaimana leh. Jadi saya merasa kalau saya hantar handphone, saya tidak dapat mencari maklumat, lagi saya tidak dapat menghabiskan kerja rumah itu sebab saya nak cari maklumat pun tidak dapat. So, Peru ialah ingin menggunakan telefon bimbit ini untuk bantu dalam mengulang kaji kan. Tetapi dalam proses mengulang kaji mungkin tertarik minat dengan aplikasi-aplikasi lain dan terpaksalah tidak menumpukan perhatian dalam mengulang kaji. Dan adakah Peru pernah berfikir tentang mungkin Peru boleh mencari maklumat yang diperlukan, lepas tu hantar telefon tersebut bagi ibu bapa dan lepas tu baru menumpukan perhatian dalam mengulang kaji mata pelajaran. Dan dengan ini mungkin masalah yang tidak dipahami mungkin dapat diatasi dan juga lebih menumpukan perhatian semasa mengulang kaji. Saya rasa pertama ini bagus juga sebab saya boleh cari maklumat yang saya ingin. Lepas tu saya macam print out soalan-soalan ataupun maklumat-maklumat yang saya cari itu. Jadi saya boleh macam hantar handphone kepada ibu ataupun bapa saya dan saya ambilkan maklumat-maklumat yang dalam hard copy. Jadi mungkin saya tidak akan macam tertarik dengan handphone lah sebab handphone itu pun sudah jauh dengan saya dan saya hanya boleh macam fokus saja dalam ulang kaji. Bagusnya tentang pandangan ini dan cikgu juga amat setuju lah, yaitu Peru boleh bukan saja macam menyaling maklumat yang diperlukan, tapi boleh print keluar maklumat yang diperlukan untuk membantu dalam mengulang kaji. Dan selain daripada pertolongan ini, bolehkah cikgu tahu tentang seperti yang tadi Peru cakapkan, ibu bapa pun tahu tentang masalah Peru dan juga pernah tegur. Adakah ibu bapa Peru pernah memberi cadangan yang berkaitan tentang pengurusan masa untuk membantu Peru? Mereka tidak cakap apa-apa lah. Mereka hanya cakap mungkin kamu boleh buat satu checklist, lepas tu senaraikan apa-apa kerja yang perlu buat dalam satu hari ini. Jadi dia pun suruh saya lah cari satu kertas, lepas tu senaraikan kerja rumah ataupun serta subjek mata pelajaran yang perlu dibuat ulang kaji. Dan dia suruh saya senaraikan lah. Jadi dia cakap kalau kamu sudah habis buat perkara ini kan, kamu dia suruh saya tick di sana. Jadi saya boleh tahu apakah perkara yang setelah saya buat, apakah perkara yang saya belum buat. Adakah Peru pernah mencoba tentang cara ini? Setakat ini saya belum coba lagi sebab saya pun tak tahu, biasanya saya pun tak tahu apa kerja rumah yang perlu saya siapkan hari ini. Saya ialah macam esok pergi sekolah dan tiba-tiba saya baru fikir, apa kerja rumah ini. Jadi saya rasa checklist itu mungkin saya perlu dapatkan bantuan daripada kawan saya. Contohlah saya tanya dia apakah kerja rumah yang perlu buat dalam hari ini, dan baru bolehlah saya buat checklist. Seperti yang tadi Peru ceritakan kepada Jeko tentang Peru mungkin kurang menumpukan perhatian dalam mungkin tidak tahu kerja rumah hari ini apa dan mungkin nanti nak buat apa macam ini. Mungkin pemikiran ini adakah Peru berpikir tentang dia akan membawa kesan kepada kehidupan Peru kan? Saya rasa mungkin akan membawa kesan juga sebab kalau saya tidak fokus dalam kelas kan, saya tidak boleh tangkap
apa yang cikgu ajar, dan saya pun tidak boleh tahu kerja rumah yang telah diberikan oleh cikgu. Jadi mungkin kalau tak ada bantuan kawan saya kan, mungkin saya akan macam tercicir untuk buat kerja rumah keesokan hari nanti cikgu minta nak kerja rumah, saya pun tidak boleh hantar. Jadi cikgu itu pun macam sangat marah lah, dan dia pun cakap semalam baru bagi kerja, hari ini sudah lupa. Cikgu juga mempunyai pengalaman yang agak sama lah, yaitu dulu cikgu seperti yang tadi baru ini lah, cikgu dalam kuat main video game. Cikgu di sekolah, cikgu sebenarnya juga ada timetable sendiri, dan cikgu juga ikut timetable ini berapa hari saja, karena cikgu di sekolah, lepas sekolah cikgu balik rumah, cikgu makan, lepas makan kuat main juga, dan lepas pergi tuition balik main dengan adik-beradik, dan juga kuat main lagi, lepas makan main lagi, macam itu. Dan cikgu pun terpaksa lah mengulang kaji secara sendiri, dan terpaksa menghabiskan masa yang lebih banyak untuk menangkap apa yang cikgu pernah mengajar dalam kelas. Dan cara penyelesaian cikgu sebenarnya ialah macam tadi yang Perry cakap, iaitu cikgu buat satu checklist, iaitu semasa ada apa kerja-kerja, iaitu bukan saja kerja lah, mungkin kerja sekolah, mungkin ada 3, cikgu catat. Lepas balik rumah, mungkin ibu minta saya sapu lantai apa-apa, saya catat. Mungkin tuition cikgu ada bagi segi kerja, saya catat. Lepas tu saya balik atau saya nak bermain dulu, saya akan lihat adakah saya siapkan semua ini, baru saya main. Dan cikgu akan menetaplah, iaitu masa bermain mungkin adalah 30 minit saja. Lepas 30 minit cikgu nak lihat adakah banyak masa lagi, mungkin cikgu boleh mengulang lagi sikit mata pelajaran yang cikgu lemah, belajar sesuatu luar dari buku dan sebagainya lah. Dan mungkin cikgu juga tetapkan, iaitu mungkin pukul 10.30 cikgu mesti pergi tidur macam ini. Dan akhirnya cikgu dengan checklist ini cukup berjaya lah menguruskan masa sendiri dengan baik. Jadi saya rasa checklist ini boleh, macam saya boleh cubalah untuk membuat checklist. Contohnya mungkin dekat kelas kan, masa cikgu sudah cakap ada kerja rumah, dan saya cepat-cepat keluarkan kertas dan tulis kerja rumah itu, dan lepas balik dari sekolah kan, saya boleh tengok terlebih dahulu ada kerja rumah apa, dan saya boleh macam pilih lah mungkin yang senang punya saya buat terlebih dahulu, dan baru saya buat yang susah punya. Jadi saya rasa checklist ini mungkin okey juga bagi saya cuba. Idea yang bagus lah, cikgu juga amat bersetuju dengan ini. Dan kita balik kepada soalan yang tadi, iaitu baru mungkin tidak tahu apa kerja yang perlu buat, dan adakah ini membawa kepada kesan terhadap pengurusan masa baru? Saya rasa tidak banyaklah kesan, sebab kalau saya tak tahu apa kerja yang perlu buat kan, dan maksudnya hari itu saya tidak perlu buat kerja rumah itu, jadi saya rasa saya akan macam lebih banyak masa saya boleh pergi tengok televisyen, main handphone, sebab kan kerja rumah saya tak tahu dan saya tidak buat, jadi masa itu memang akan lebih banyak lagi bagi saya lah macam itu. Macam mana masalah ini terhadap pengurusan masa keesokan hari? Biasanya kalau saya macam lupa buat sesuatu kerja rumah kan, keesokan hari masa cikgu suruh hantar, dan baru saya fikirkan ada kerja rumah kan, saya akan macam cemas lah, terbulu-bulu cari jawapan daripada kawan saya, tetapi saya pun tidak sempat habiskan cari jawapan itu, dan cikgu pun sudah tanya siapa yang tidak hantar, semua kata orang yang tidak hantar perlu berdiri, dan saya pun berdiri lah sebab saya tidak sempat siapkan.
Adakah Peru berasa perkara ini betul ada salah? Saya rasa perkara ini memang salah lah, sebab kami sebagai seorang mulia ataupun sebagai pelajar, kami memang perlu macam bertanggungjawab terhadap kerja rumah yang diberikan. Jadi mungkin saya perlu elakkan daripada tingkah laku ini juga lah, supaya saya boleh menyiapkan kerja rumah saya dan harta keberlanjutan. Nampaklah cikgu di sini nampak Peru sudah sedar tentang perkara ini memang tidak baik dan tidak betul dan akan membawa kesan sampingan terhadap kehidupan Peru. Dan Peru juga ingin menjadi seorang murid yang baik kan? Dan cikgu percaya Peru boleh mencapai matlamat yang Peru ingin capai ini. Dan cikgu ingin tanya lagi tentang seperti yang Peru cakap, Peru ada 2 kakak dan 1 abang kan? Mereka semua 2 kakak sudah di universiti dan 1 abang Peru tidak pernah ceritakan. Sebab abang saya itu dia sudah macam bekerja, jadi dia pun bekerja di luar, dia bukan bekerja di tempat rumah saya lah. Jadi kami pun jarang berhubung sebab dia pun sibuk dengan kerja dia. Jadi kami pun tidak cakap apa-apalah. Saya pun tidak macam meminta bantuan daripada abang saya, walaupun akademik dia pun baik dulu, tetapi saya macam tidak mahu mengacau dia ke nanti dia tidak boleh fokus dalam buat kerja. Jadi saya pun pulang berhubung dengan dia lah. Adakah Peru menjadikan 2 kakak dan 1 abang ini sebagai contoh teladan kepada Peru? Saya rasa saya nak mereka sebagai contoh teladan kepada saya, tetapi saya tidak semakin macam sama berdisiplin dengan abang kakak saya. Mereka memang sangat berdisiplin. Pada waktu mereka buat itu kan, mereka mesti setiap hari mereka akan ikut. Jadi saya pun merasa kagum juga lah sebab mereka boleh ikut, tetapi bagi saya tidak dapat ikut. Mungkin saya perlu pemantauan ataupun memerlukan kakak saya ke ataupun siapa ke untuk memantau saya ikut jaga waktu. Seperti yang tadi Peru ceritakan, yaitu Peru sangat bangga dengan kakak dan abang kan? Bolehkah cikgu tahu atau Peru boleh pikir apa yang boleh dipelajari daripada kakak dan abang untuk membantu Peru dalam pengurusan masa ini? Saya rasa saya perlu belajar mereka dalam membuat jadual waktu, sebab saya perasan jadual waktu 2 kakak saya itu tidak sama punya. Sebab ada satu kakak dia punya jadual waktu ialah dia habis belajar ataupun habis bekerja rumah baru dia main ataupun lakukan aktiviti yang dia suka. Tetapi kakak yang satu lagi itu dia ialah macam main 30 minit handphone lagi, lepas tu dia buat kerja rumah, lepas tu dia bagi sendiri main handphone 30 minit lagi, lepas tu sambung lagi buat kerja rumah. Jadi saya rasa lah mungkin saya perlu mencari masa yang sesuai ataupun cara mengatur masa saya yang betul supaya saya pun boleh ikut. Cikgu nampaklah Peru sedar tentang kesesuaian jadual waktu atau penyusunan jadual waktu ini penting untuk membantu Peru dalam pengurusan masa. So Peru berpikir tentang jadual waktu yang dulu Peru hasilkan itu tidak sesuai kan? Saya rasa tidak sesuai lah, sebab masa itu saya ialah salin tablet saya punya jadual waktu. Jadi jadual waktu dia macam belajar 2 jam
2 jam 30 menit, lepas tu main handphone 20 menit. Jadi saya pun salih saja, tetapi saya rasa 2 jam 30 menit itu macam terlalu banyak untuk saya, dan saya mungkin belajar sampai 1 jam ke ataupun 30 menit ke saya sudah hilang fokus dan saya akan pergi ambil handphone, main handphone saya. Ya, sebenarnya jarak waktu ini mesti dihasilkan dengan kemampuan diri sendiri. Karena diri sendiri tahu diri sendiri di mana satu tahap. Seperti yang tadi Peru cakap, mungkin Peru belajar 1 jam atau setengah jam akan hilangkan fokus kan. So, cikgu bagi sedikit cadangan lah, yaitu Peru boleh hasilkan jarak waktu dengan kemampuan diri sendiri. Mungkin Peru belajar 1 jam, lepas tu main telefon 5 minit, lepas 5 minit mungkin belajar 20 minit lagi, lepas tu main 5 minit lagi, macam tu lah, mengikut kesesuaian Peru. Jadi saya rasa mungkin cara ini lebih sesuai dengan saya juga lah, sebab kalau saya boleh menumpukan perhatian dalam 30 minit ataupun 1 jam yang telah ditetapkan kan, saya belajar betul-betul, lepas tu saya macam dapatkan jalan lah, sebab saya boleh main handphone saya. Jadi selepas main habiskan, saya mungkin akan lebih bermotivasi lagi untuk membuat kerja rumah ataupun ulang kaji subjek yang seterusnya. Cikgu juga sangat gembira kerana cikgu nampaklah Peru semakin sedar tentang pengurusan masa ini, dan cikgu nak tanya tentang Peru di sekolah. Biasanya dalam pelbagai akademik kadang-kadang ada menekan tentang pengurusan masa kan, dan dalam aktiviti co-curricular seperti badan beruniform, kelab, persatuan dan sebagainya mungkin juga menekankan tentang pengurusan masa ini kan. Ya. Dan kecuali daripada menghasilkan jadual waktu dan tadi yang sudah kami bincangkan, adakah Peru melalui aktiviti di sekolah ini ada idea yang lain untuk dalam pengurusan masa ke? Saya rasa tidak lah, tetapi masa dekat sekolah kan, saya nampak semasa aktiviti co-curriculum kan dalam unit beruniform, cikgu akan macam tentang orang yang tidak lewat ke unit beruniform, jadi dia akan suruh mereka lagi buat pusingan padang itu. Jadi saya rasa saya tidak tahu pula apa yang boleh saya pelajari daripada aktiviti dalam sekolah. Adakah saya macam perlu macam mententangkan saya sekiranya saya macam tidak mengurus masa saya sendiri dengan baik. Jika ada sedikit cadangan, Peru boleh dengar menjadi dia mungkin satu nasihat, atau Peru boleh mencari cara yang agak sama, yaitu dulu cikgu ialah macam cikgu suka main video game kan, dan mungkin cikgu tetapkan masa, iaitu cikgu perlu belajar 1 jam, tapi mungkin cikgu belajar 30 minit, cikgu pergi main video game sudah, dan lepas balik cikgu nampak jadual waktu, cikgu perasaan lah, cikgu memang bajukan masa dan tidak menghabiskan tugasan yang ditetapkan, cikgu pergi main sudah, dan cikgu akan hukum lah, mungkin pada keesokan hari masa bermain mungkin tolak 20 minit, macam tu. Jadi mungkin saya boleh macam memberi diri sendiri sedikit hukuman sekiranya macam saya tidak mengurus masa saya dengan baik. Contohnya mungkin hari ini saya main handphone terlebih macam 1 jam macam itu, jadi mungkin hari esok saya tidak main handphone 1 jam lagi. Mungkin sebab saya hari ini sudah main 1 jam 30 menit. Jadi maksudnya hari yang keesokan kan masa itu sudah tak ada sebab saya sudah main pada hari ini. Cikgu rasa idea ini juga bagus lah, tapi jangan macam
hari ini kurang 1 jam, esok hari kurang 1 jam, lepas seminggu kurang 7 jam, lepas 2 minggu 14 jam, lepas banyak minggu lagi hutang semakin banyak, dan akhir saya rasa kamu boleh bagi telepon kamu kepada cikgu lah, cikgu tolong kamu main. Oke, saya coba mengikut masa dengan disiplin lah supaya boleh elakkan permintaan. Tidaklah cikgu gurau dengan kamu saja. Cikgu percaya kamu boleh buat sebaik mungkin lah. Dan melalui apa yang tadi dibincangkan, kami sudah mendapat banyak cara penyelesaian, dan sekarang kami nak pilih satu cara penyelesaian yang Peru rasa paling sesuai dengan diri sendiri. Saya rasa yang paling sesuai, saya rasa jaga waktu lah. Dan saya boleh macam saya pilih jaga waktu gabung dengan ganjaran. Macam saya buat jaga waktu itu, saya kan lepas tu saya masukkan masa untuk saya bermain handphone, sebab main handphone itu macam merupakan satu ganjaran untuk saya lah. Jadi saya atur jaga waktu masa saya itu dengan lebih sesuai dengan tahap ataupun kemampuan saya, supaya saya boleh mengikut jaga waktu itu dengan mudah, tidak berasa tertekan ataupun berasa sangat berat untuk saya. Cikgu rasalah ini juga merupakan cara penyelesaian yang bagus. Dan bolehkah cikgu tahu tentang bila kamu akan melaksanakan cara penyelesaian ini? Saya rasa esok lah, sebab esok kan sudah Sabtu, jadi saya mempunyai masa yang banyak, jadi saya boleh ambil masa Sabtu itu untuk mula membuat jaga waktu saya. Lepas tu fikirkan adakah ia bersesuaian dengan tahap kemampuan saya, dan mungkin selepas saya habis buat jaga waktu itu, mungkin saya perlu bantuan daripada cikgu untuk tolong saya tengok jaga waktu itu berkesan ke ataupun tidak. Bolehlah, cikgu memang akan bantu kamu dalam perkara ini, dan Peru juga boleh tanya tentang kakak, karena kakak Peru mempunyai pengalaman yang agak sama kan seperti yang tadi Peru ceritakan. Ya, memang saya boleh nampak mereka mengurus masa mereka dengan sangat baik. Dan Peru rasa jaga waktu ini akan bantu Peru, dan Peru rasa Peru boleh mengikut jadwal waktu ini berapa panjang masa? Mungkin saya coba dulu lah, kalau rasa dia sesuai dengan saya kan mungkin tak ada masalah untuk saya ikut setiap hari lah. Kalau saya rasa jaga waktu itu macam tidak sesuai dengan saya lah, jadi mungkin saya perlu membuat penambahbaikan supaya saya boleh ikut jaga waktu itu dengan lebih disiplin dan tidak macam tertarik dengan handphone, tak main handphone dulu ke ataupun apa-apa ke. Jadi saya pun merancang untuk membuat jaga waktu yang sangat mudah untuk saya dan sangat sesuai untuk saya, supaya dia boleh membantu saya dalam mengurus masa saya. Ya, sebenarnya jadwal waktu ini lepas kamu hasilkan, kamu memang tidak mungkin kamu akan ikut dia 100%, karena jadwal waktu ini biasanya kamu hasilkan, kamu mungkin akan guna masa 1 minggu untuk menambahbaikan dia lagi, dan lepas menambah baik lagi, kamu memang dapatlah mungkin ikut dia dengan mungkin dia 100%, kamu boleh ikut dia 90%, macam tu. Dan melalui jadwal waktu ini, dan cikgu sudah tahulah, bukan cikgu sudah tahu, cikgu nampak Peru sudah tahu tentang manfaat yang dia akan bagi dan kesan yang dia akan bagi kepada Peru dalam pengurusan masa ini. Dan cikgu rasa sesi pada hari ini hampir tamat. Sebelum tamat, cikgu akan membuat rumusan, yaitu sesi hari ini Peru sudah menekan tentang buat jadwal waktu, yaitu
Peru ingin dulu pernah membuat jadual itu, tapi jadual itu ialah salin daripada table mat. Tapi Peru sudah sedar tentang perkara ini, yaitu salin table mat punya jadual waktu ini kurang sesuai dan kurang relevan bagi kehidupan harian Peru. Dan seterusnya ialah cadangan daripada ibu bapa Peru, yaitu membuat satu jadual lepas Peru siap sesuatu atau Peru nampak sesuatu, Peru akan catat. Yang ketiga yaitu Peru akan belajar daripada kakak, abang sebagai contoh teladan, yaitu Peru akan belajar mereka punya berdisiplin, belajar mereka punya pengalaman dan sebagainya lah. Dan terakhir ialah Peru akan Peru akan belajar daripada padang beruniform, yaitu mungkin hukuman ganjaran, yaitu sekiranya siapkan atau tidak siapkan, Peru akan macam peneguhan positif, peneguhan negatif lah. Dan terakhirnya ialah Peru memilih cara penyelesaian, yaitu jadual waktu, yaitu Peru akan membuat jadual waktu yang paling sesuai dengan kehidupan harian Peru, dan harap melalui jadual waktu ini Peru boleh semakin baik dalam menguasai atau pengurusan masa dengan bijak dan sebagainya. Dan macam tempo dalam pengurusan mencapai pengurusan masa ini, Peru belum tetapkan lagi kan. Peru mau tetapkan berapa panjang untuk mencapai malamak boleh bijak dalam pengurusan masa ini. Saya harap mungkin dalam 1 bulan saya boleh betul-betul settle masalah ini. Cikgu percayalah Peru boleh mencapai malamak yang Peru ingin capai ini. Dan ada apa-apa yang perlu ditambahkan oleh Peru? Saya rasa setakat ini tak ada lagi, itu saja. Dan pada sesi yang akan datang, sebelum sesi yang akan datang lah, cikgu ingin bagi kerja rumah lah, yaitu kerja rumah itu sebenarnya ialah dihaskan atau bukan dihaskan, dibagikan oleh Peru sendirilah, yaitu menghasilkan apa? Jadual waktu. Ya, dan Peru akan mengikut jadual waktu ini sepanjang 1 bulan ataupun saya cuba 1 minggu terlebih dahulu, lepas tu tengok perlu membuat pendapat baik ke ataupun tidak. Ya, betul. Dan cikgu haraplah Peru boleh mencapai sesuatu yang Peru ingin capai. Dan pada sesi yang seterusnya, cikgu akan lihat tentang perkembangan Peru dan nampak Peru sudah menguasai atau mencapai sesuatu yang Peru inginkan. Dan sesi pada hari ini sudah tamatlah, dan terima kasih kerana sudi datang ke sesi counseling pada hari ini. Terima kasih cikgu. Terima kasih Peru.